Welcome back to my channel. So, dalam aku tak ada video. So, hari ni aku nak upload video tentang top 10 squishy that I regret buying. So, ni adalah part 1. Kalau part 2 nanti aku akan buat top 10 of my favorite squishy. So, without further ado, let's get started. So, di tempat ke 10 squishy that I regret buying is this squishy. So, ni adalah squishy by Squishy Pet. Very soft and surprising. So the reason why I regret buying this, sebab waktu pertama aku beli squishy ni harga dia RM25, which is sangat tak berbaloi untuk squishy yang kecil macam ni. And I'm not sure this is licensed or unlicensed. So that's why squishy ni termasuk dalam kategori the squishy that I regret buying. So sekarang kau beli squishy ni dengan harga yang sangat murah, I think kat Shopee harga dalam RM7 something macam tu. Yeah. Tempat yang ke-9, aku percaya mesti ramai yang tertanya dan ramai yang tak percaya, which is this Eye Bloom Cheesecake. This is the original album cheesecake yang mini. So the reason why aku regret buying this, sebab squishy ni sangat-sangat mudah crack. Sebab ramai yang kata Eye Bloom quality dia bagus. Yes, quality dia very bagus for the squishiness, but dia sangat mudah crack. So aku sayang squishy ni sebab harga dia mahal. This is one of the most expensive squishy. Harga RM69 waktu aku dekat squishy pinky, RM69. And then aku cuma squish dia untuk beberapa kali. Dan, see, sorry my cat, look, dia banyak gila small crack dekat belakang ni. Padahal waktu tu aku cuma squish beberapa kali and dia dah ada banyak crack. Like, rugi lah kan RM69 and then dia squishy banyak crack. Is it worth it? I don't know. So, untuk squish yang ke-8 dan regret buying, aku rasa korang mesti dah tahu squish ni kalau korang tengok video sebelum ni, which is this squishy. Sebenarnya aku dah lama tau nak squishy ni sebab tu aku beli. I really like this squishy and bau dia macam anggur. But the reason why aku regret buying this squishy, sebab squishy ni senang sangat crack. Tengok ni, I'm not sure if you guys can see, tapi dia ada banyak crack kat belakang ni. See? Sebab squishy dia macam dicat, faham tak? And dia punya cat tu macam tak berapa nak berkualiti sangat. A little bit dense and dia bau macam anggur, which is I really like. But because of this non crack, so that's why this is one of the squishy that I regret buying. Next. So di tempat yang ke-6 squishy that I regret buying is this squishy by Kitty Creative. Sebenarnya dah lama sangat aku nak squishy ni sebab squishy ni nampak macam cool. Oh my god, sorry, aku terrepack ketat squishy ni. So this is by Kitty Creative. Harga dia RM40. Yang ni original punya, aku beli kat Gagula Pop. So the reason why aku regret buying ni squishy, squishy ni memang nampak cool, but bila dia dalam dia punya packaging. Tapi aku tak nak letak dia dalam packaging sebab nanti bila squish dia akan crumple. So aku repackage dia menggunakan clear packaging. And dia tak ada bau tau, dia macam ada bau chemical sikit. So I hope dia bau macam roti lah. What? So yeah, but it's really squishy. Tempat yang ke-5 squishy that I get buying is this Polly squishy. The reason why aku regret buying this squishy sebab aku tak rasa dia worth it. Sebab kebanyakan squishy yang keluarkan roti bun macam ni, dia cuma tukar-tukar design je tau. And talking about the squishiness, it's squishy, but the quality is not worth it. Yang ni aku beli RM18, sama juga dengan yang ni. And ada juga design-design lain. And I think dah banyak sangat batch yang diorang just tukar stiker, but squishy dia still sama. So aku tak faham untuk orang yang beli atau collect banyak squishy ni, I don't know. Sebab dia cuma tukar stiker and bagi aku benda tu macam malas lah for the company. Keempat squishy I regret buying is this squishy. This is Rabbit by, aku pun dah lupa apa je nama, Amuse. So the reason why aku regret buying this squishy sebab dia tak berapa nak squishy, kau faham tak? Dia agak dense and dia senang untuk crack. So bagi aku squishy ni, dia sama dengan squishy ni. Dia punya paint job dia not too good, which is yeah, and dense, but it's really cute. So top 3 squishy that I regret buying is this squishy from yeah, Popular Boxes or Polly. Macam kau nampak ni, Polly.
So the reason why I regret buying this squishy is sebab aku tak rasa dia punya quality is really worth it. Yang ni harga saya dia RM14. Tapi waktu tu aku beli kat Lazada yang aku guna macam promo code something untuk new user. So aku dapat satu ni RM7 and satu ni aku bayar RM14. So I don't think it's really worth it, kan? And macam kau nampak dia punya design, dia punya roti ni sama dengan roti-roti macam common squishy yang kau boleh dapat dekat Shopee, kat Lazada dengan harga yang sangat murah. And then dia just sampai stiker and then letak dia punya tag ni, harga dia jatuh RM14 satu. I don't think it's really worth it. Yeah, tapi kalau kau nak, kau boleh beli. Tempat kedua squishy that I get buying is this squishy by Squishy Fun. I got habuk sebab aku dah lama tak main squishy ni. Sebab kau main apa? Dia sangat senang cracks all over. Padahal aku baru squish dia berapa kali and dia dah ada cracks banyak. But this squishy is really squishy and sesuai untuk stress reliever. And harga dia pun murah, dah RM8 je macam tu. Tapi aku tak suka dia punya this part yang sangat senang untuk cracks, faham tak? But it's really squishy. See? Dia macam tekstur dia macam Play-Doh. So guys, waktu yang ditunggu-tunggu telah tiba. So tempat pertama squishy that I regret buying. So squishy ni memang aku regret buying gila and aku menyesal sangat beli. Okay, squishy ni aku beli daripada Google Pop. Waktu tu aku beli sekali dengan squishy ni, Mimi ni RM25. And squishy ni pun harga RM25, which is this squishy Eric Pocky Bean, tak salah aku nama dia. Okay, ni keadaan memang dah teruk lah. Tapi sebenarnya waktu aku beli tu dia datang dalam dia punya macam shell tu kan. And shell tu aku tak tahu kat mana. Dan aku simpan squishy ni dalam dia punya shell sebab aku sayang. Because this is one of my wish list time tu. Ni aku beli tahun lepas ke 2 tahun lepas tak silap. And then dia sangat senang crack, confirm tak? Aku letak dalam dia punya shell. Okay. And then bila aku buka, okay, ni kesan koyakan disebabkan oleh shell tu. Padahal aku keluarkan secara perlahan. And then apalah aku tak suka sangat pasal squishy ni, dia punya pen job. This is the worst squishy I have. Yang dia punya pen job dia sangat-sangat teruk. Kau nampak? Dia macam terkopik-kopik. Nampak tak? And then sebenarnya dekat sini dia macam berkilat tau. And then kilat dia pun terkopik. Tak tahulah korang boleh nampak ke tak. But this squishy is the worst. And then kalau korang squish dia banyak, dia akan tinggal macam cat-cat kat dalam kursi. Ada kesan cat. Harga dia RM25. Or just I think tak berbaloi. Korang boleh dapat squishy dengan kualiti yang lebih baik dengan harga tu. Or just tambah berapa ringgit lagi, korang boleh beli iBloom ke, Puri Maru squishy ke, or whatever. Okay guys, that's it. This is end of the video. So, ni semua adalah top 10 squishy that I regret buying. So, ni semua opinion aku. Ada berapa sebab kenapa aku regret buying squishy. Tapi aku tak alam korang untuk beli squishy ni. Sebab korang akan rasa sendiri the experience of having all the squishy that I mean. So, kalau korang ada squishy ni and korang regret buying, ataupun korang tak regret buying, korang jangan lupa comment down below apa pendapat korang. And kalau korang nak aku buat apa-apa video berkaitan dengan squishy, so jangan lupa juga untuk comment. And lastly, don't forget to subscribe. Okay, bye.